kan daun teh? Mana daun teh? Mana ni? Ini ha. Daun teh. Ha. Turun bawah. Ha, elok. Elok kanan, kanan. Oh, meh sini meh. Nak tengok video ni lagi gambar. Ah, ha, boleh ah, ha. Situ boleh. Okey. Turun. Ada tak? Okey, jom kan. Meme tunggu apa? Kanan, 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 kanan. Sini ni. Sekejap. Kanan, kanan ni sini ni. Keluar kita. Okey. Memang, sekejap, sekejap. Tunggu ni. Mana gambar bunda tu. Dah. Okey. Satu, dua, tiga. Okey dah. Dah, dah. Jom. Ini juga dah.